Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar kimia B5 beta okey. So hari ni kita buat Google uh, Meet okey disebabkan ramai yang pelajar tak boleh hadir ke sekolah untuk hari ni. So kita buat untuk subtopik bahan tambah makanan dan seterusnya lah. Sebab bab ini adalah bab yang membaca sahaja. Okey. So bahan tambah makanan Okay, apa yang kamu belajar dalam ini? Okay, selalunya lah kan. Kamu nak makan sedap. Okay, nak makan sedap, cukup semua perasa. Okay, kamu mesti akan letak sesuatu untuk menambah Aa, kesedapan makanan. Contoh, nak masin sikit, letaklah garam. Nak perisa sikit, letaklah MSG ataupun secukup rasa. Uh, okay, nak manis, letaklah gula. So, bahan-bahan tambah makanan ni okay, digunakan untuk apa? Okay, bahan tambah makanan ialah bahan semula jadi atau sintetik. Okay, bahan semula jadi atau sintetik yang ditambah dalam makanan. Cuba so, apa? Untuk menghalang kerosakan. Untuk memperbaiki rupa, bentuk, rasa dan tekstur. So, so apa kesan daripada kemunculan makanan yang proses? Okey, kesan-kesannya, okey, contoh kamu beli roti burger. So, burger tersebut kenapa dia mesti letak dalam deep frozen ataupun dalam tempat pen, uh, sejuk beku sebab tempat sejuk beku dia akan menghalang mikroorganisma daripada tumbuh dan memengekalkan kesegaran makanan tersebut kiranya makanan tersebut boleh kekal lama dia tak segar kalau sejuk beku dia tak segar tapi kalau penyejukan proses um, uh, makanan penyejukan kita letak je dalam fridge uh, dia akan sejuk sentiasa so dia akan segar contoh sayur buah-buahan. Okay. So, oleh sebab industri dekat negara kita dekat dunia ni okey dia menghasilkan makanan-makanan yang diproses so, untuk mengekalkan uh, tahan namanya so kita letakkan bahan tambah makanan okey mengikut akta makanan 1983 dan peraturan-peraturan makanan KKM okey kedua-dua akta ini peraturan dikuatkuasakan bertujuan memastikan makanan yang dijual adalah selamat Dimakan di samping memastikan label yang tidak mengelirukan pengguna. So, dalam suatu makanan, kalau awak pergi tengok ke Pasar raya, okay, selalunya apakah benda yang ada akan kamu lihat? Ataupun kamu pakai tengok saja? Uh, ha, Alisa, selalu Alisa pergi tengok apa Alisa? Selalu saya tengok sedap ke tak? Mana awak tahu kalau dia dalam packaging? <laughs> hmm. Macam mana? Tengok bahan. Bahan. Okey, apa bahan yang awak akan lihat? Pengawet. Pengawet. Okey, pengawet. Apa yang awak tahu tentang pengawet? Contoh pengawet dalam label makanan tu apa dia? Hmm. Ada pengawet? Oh, gula. Ah, ah macam bahan kimia yang digunakan, okey. Ah, so selalu dalam label satu makanan, okey, okay, label makanan kan. So Kalau Ali pergi Tesco jap lagi, Ali nak pergi Lotus. Okay, Ali nak beli lotus. So, Ali dia nak beli satu keropok. Keropok jajan dia. So, dalam satu keropok tu, okay, dia mesti ada um, apa tajuk makanan dia. Contoh keropok ubi sedap. Okay, kemudian, dia mesti akan ada belakang dia tu, dia mesti akan ada uh, ingredient ataupun bahan-bahan dia. Aa, dibuat daripada apa. Lepas tu, dia akan bahagikan nilai kalori dia. Ha, gula, energi, preserving dia berapa. okay? kemudian dia mesti akan tulis nama pengilang, nama syarikat dia dan yang penting adalah apa yang penting? Hmm, kalau kamu nak lihat apa yang penting? Ali, kamu nak tengok apa Ali dalam label makanan awak ni? Yang penting, paling penting. Ha, apa dia? cuba tak ke? luput Betul. Tarikh luput. Pandai lah. Uh, bagus lah. Uh, itulah pengguna yang bijak. Uh, dia akan lihat tarikh luput. Kalau awak tengok tarikh luput balik rumah dah bayar dah, baru nampak dia expired, apa yang awak akan buat? Geredo. Geredo? Eh, mana boleh. Awak ada hak pengguna. Yang mana hak pengguna kata apa, Ali? Ya, yeah, betul. Kita tukarlah barang tu. Pergi kedai tu balik, bagi tahu. Barang ni saya beli tadi dan saya lihat dia sudah label expired. Okay, syarikat, um, contoh kamu beli kat Spigmat. Ha, so, kamu boleh layak untuk dapat balik barang yang baru. Okay, ataupun kamu boleh dapat claim duit yang kamu punya. Ha, okay, tu kita panggil hak pengguna. Jangan pakai burn saja. Ha, kita sebagai pengguna mesti ada hak-hak sebagai pengguna okey so jenis-jenis bahan tambah makanan lain yang ada yang macam alisa cakap tadi kita nak lihat dia punya pengawet peng antioksida pengemulsi perisa pemekat penstabil dan pewarna ha ini boleh buat nota dalam bentuk mind mapping okey bubble map okey kita lihat one by one ha ini adalah contoh okey selalu Mak masak ikan kering. Macam mana ikan kering tu di proses dia, Hana? Han? Ikan. Letak ikan apa? Ha? Dekat ikan tu nak letak apa? Garam. Garam. Lepas tu kita buat apa? Hmm, apa? Jemurkan. Jemurkan. Dekat. Ha, But kenapa kita kena letak kita kena jemurkan eh? Biarkan je tak boleh. sebab sebab kenapa pula tak nak bunuh mikroorganisma tu kenapa kena letak garam sebab dia nak keluarkan semua cecair yang ada kat dalam ikan tersebut apa kalik yang ada kat dalam tu dia nak keringkan dia ha so itu adalah salah satu nak buat ikan kering contoh jeruk ha kamu beli jeruk pak ali jeruk pak ali tu letak apa guru Gula. Gula. Lagi selain bagi gula dia letak apa? Cuka. Cuka. Okey. So gula dekat dalam jam, okey, gula dalam jeruk adalah salah satu jenis pengawet. Pengawet ni untuk apa? Kita nak menghalang atau melambatkan pertumbuhan mikroorganisma. Okey, kita nak menghalang atau melambatkan pertumbuhan bakteria, Kulat. supaya makanan dapat disimpan lebih lama. Sebab itu, kalau dalam roti gardenia tu, ha, okay, kita ada, kalau mau baca ingredients dia, ada tak natrium benzoat? Ha, cuba tengok dekat lapor. Ada tak natrium benzoat? So, natrium benzoat dalam roti untuk mengekalkan dia, ha, nak elakkan dia daripada pertumbuhan bakteria atau kulat. Kemudian, rasa cili kita ada asid benzoik. Ha, ni pun sama. Kenapa eh? Sos tu boleh tahan lagi berbulan-bulan uh, ha, sebab dia ada asid benzoik sebagai pengawet. Okey, kemudian dia ada sulfur dioksida dalam pembungkusan buah-buahan yang kering. Okey, kemudian pengantioksida. So kita dah belajar what the meaning of antioksida ataupun oxidation. Kita ambil oxidation. Apa maksud oxidation? Pengoksidaan. Pengoksidaan. Pengoksidaan tu dia tambah apa? Oksigen. oksigen. So kalau dia kata anti oksigen, oksida, maksudnya dia buang oksigen. Dia buang oksigen. Maksudnya dia tak nak oksigen tu. Dia tak nak. Ha, sebab apa kata tak nak? Sebab kalau oksigen tu, ha, contoh macam buah apple kan. Buah apple kau biarkan dia dekat atas meja, tak lama berapa jam kemudian kamu akan lihat apple tersebut akan bertukar menjadi warna yang dah hirisan apple tu. Jadi warna ha. perang-perang. Perang-perang. Macam mana mak kamu nak elakkan dia berwarna perang-perang? Selalu buat apa? terdedahkan dekat oksigen. Okay, kalau tak nak terdedah, macam mana orang nak makan? <laughs> ah, macam mana? Any idea yang lain? Macam mana kita nak kekalkan makanan macam buah apple, hirisan apple tu, kita nak elak dia daripada teroksida cepat. Bertindak balik ah. dengan oksigen. Ah. Pandai, Adi. Wah, wow. patut. Mak ada buat ke? Ah. Mak ah. buat. Saya biasa buat apple. Ke apple. Rendang garam dulu Luqman. Ah, awak ada tanya tak kat mak? Mak, kenapa kena garam? Mati habislah masin. Ah, uh, tak, saya dah tahu dah. Ah. Ha. Nanti dia jadi ada warna perang kurang lagi apa lah. Mak awak cakap ke awak yang tahu? Saya memang tahu. Oh, alhamdulillah, belajar daripada pengalaman. <laughs> ya, yeah, okay. So, kemudian kenapa? Untuk melambatkan pengoksidaan, untuk mencegah ketenikan makanan. Ok, contohnya asid eskobik, asid sitrik dan perko, FERA. Uh, ini adalah salah satu vitamin uh, apa tu? vitamin uh, antioksida. Okey, lagi-lagi kalau kamu makan uh, kalau secara semula jadi lah dalam buah oren tu pun dah ada uh, bahan antioksida ataupun dalam lobak dalam keledek uh, itu ada beta karotena. Yang mana beta karotena pun adalah salah satu bahan antioksida. Kenapa kita nak elakkan daripada bahan mah tersebut ter atau ataupun kita nak makan bahan yang antioksiden sebab okey kalau selalunya dalam badan kita akan ada proses per, of, apa dia namanya radikal bebas akan terhasil okey secara sendirinya daripada mitokondria ha, dulu sains ada belajar mitokondria Mitokondria dapat dari mana daripada hasil metabolisma awak Okay. yang mana mitokondria akan meningkatkan kadar metabolisme seseorang tu. Okay. So, bila sebila um, apa namanya berlakunya metabolisme. okey dalam badan awak ataupun secara luaran. Kamu menghidap um, menghidu dari bau asap rokok. Kamu menghidu asap daripada kilang. So bahan-bahan radikal bebas akan terlibat dalam badan awak. So apa sebabnya? Apa kesannya? Okay, kesannya badan awak Okey, kemungkinan badan awak akan terdedah dengan penyakit kardiovaskular. Okey, ataupun badan awak kemungkinan akan ada penyakit yang kita panggil uh, macam kanser. Okey, so macam mana kita nak elakkan? So makanlah bahan-bahan yang antioksidan. Okey, contoh vitamin C, vitamin D, uh, apa tadi tadi Beta carotina, sayur-sayur um, yang berwarna hijau itu pun adalah bahan adalah salah satu bahan antioksiden. Okey. So, actually antioksiden ni uh, dia uh, budak-budak sains dia belajar semasa tingkatan 4. Okey, yang SPM punya. Okey, perisa. Kenapa nak mengata perisa? Perisa menggantikan rasa asli yang hilang semasa pemprosesan. Okey, menambahkan rasa bau harum dan menggantikan perisa makanan yang mahal. Okay. Contohnya MSG. Ali, MSG ni apa? MSG ialah... Hmm. Dalam Maggie. Cukup, Cukup rasa tu, ya. Eh? Ada lagi satu. jenama dia. Kita panggil... Okay, Ajinomoto. Padai. Ajinomoto. Ha, Ajinomoto tu adalah salah satu perisa... Ah, ha, Kalau awak pernah Selalulah kalau mak pun suka bawa pergi makanan kat luar makanan makanan dekat kedai Thai, Tom Yum, Okay So, man, kalau awak boleh terasa MSG yang terlalu banyak, Okay So, kena hati-hati, ya. Okay kemudian aspartam, sorbitol ataupun stevia. Ok, contoh, awak nak menggantikan gula putih. Gula putih tak baik untuk badan kita. Ok, dengar ingat tu. Gula putih yang awak minum pak, aa, dalam air, letak dalam air awak tu, sebenarnya tak elok untuk badan awak. Okey, yang mana dia boleh meningkatkan uh, kadar gula di dalam badan. So macam mana kita nak elakkan? So kita boleh uh, tukar awak punya tu gula putih dengan guna pemanis. Uh, selalu kalau macam sayalah, saya akan ambil stevia. Dia ada satu dalam botol kecil. Dia daripada daun stevia yang mana awak letak setitis dah cukup. Ah uh, setitis sahaja. So uh, makanan awak atau minuman awak tu akan jadi manis. Uh, dan maksudnya, dia natural manis. Okay. So, itu akan mengelakkan awak daripada cepat terkena kencing manis. Okay. So, lagi ester. Ha, kita dah baca ester. Ester fruity smell. Okay. Yang mana dia akan adalah satu uh, menghasilkan bau-bau yang sedap. Bau-bau yang seperti buah-buahan. Sebab itu ada perisa. Uh, apa nama ini? Apple hijau. Uh, minuman Berperisa apple hijau. Ataupun awak nak tengok uh, ada makanan keropok yang berperisa kari. Ah, kari. kari tak. Uh, berperisa buah. Nenas. Ada ke? Oh, tak ada. Okay. So, kemudian penstabil. Penstabil memberikan tekstur yang seragam dan licin. Contohnya pektin untuk memekatkan jam. Sebab itu kenapa jam tu nampak macam kental-kental gitu. Okay, kemudian agar-agar. Agar-agar ha, daripada rumpai air. Nak buat jeli. So, itu adalah salah satu penstabil. Kemudian pengemulsi. Okay, pengemulsi ni, dia nak membaurkan dua cecair yang tidak bercampur. Okay, contohnya, antara minyak dengan air. Minyak dengan air, dia tidak boleh bercampur. Okay, tapi, ada industri yang perlukan nak buat proses makanan tu, dia perlu campurkan dua cecair tersebut apa yang digunakan contohnya dia pakai lecithin sebagai pengemulsi monoglycerida ataupun diglycerida dalam mentega kacang okey kemudian pemekat okey pemekat nak memekatkan cecair okey mana kita akan pakai contohnya kanji a ha, gelatin gam akasia gam zantan okey yang mana dia nak memekatkan sup okey salah satu lagi tadi cikgu terlupa pengemulsi ni nak buat aiskrim ha okey Kemudian, pewarna. Okey, pewarna nak menambahkan warna nampak menarik. Sebab tu macam lollipop kan? Ada warna kuning, merah, hijau. So, sebatian azur untuk memberikan warna kuning, perah dan perang. Sebatian trephanil memberikan warna hijau, biru dan lembayung. Caramel menghasilkan warna perang. Yang macam daun stevia yang cikgu cakap tadi ni. Ha, ini pokok stevia. Ha, so pokok stevia ni daripada keluarga bunga matahari yang mana rasanya 300 kali lebih manis. Nampaknya kalau awak gunakan sikit saja. Awak gunakan sikit sahaja dalam awak punya minuman insya Allah akan manis. So dia akan menggantikan fungsi gula. Cikgu lembayung tu apa cikgu? Lembayung, lembayung ni cuba search. Lembayung ni macam warna biru tak silap saya, biru macam biru sky. Cuba Google. Tak silap saya tu lah. Ha, cuba awak search nanti. Okey, Adi. Kemudian kita tengok mewajarkan penambah. Okey, apa? Okay. Kenapa kena guna bahan tambah makanan? Ha, yang pertama, nak kekalkan makanan tu segar. Okey, nak nampak warna campur warna, nak nampak lagi cantik, menarik. Untuk rasa sedap. Sebab tu letak garam, letak gula, letak MSG. Okey, tanaman bermusim dapat dinikmati sepanjang tahun ke okay, kesan buruk. Okey, kesan buruknya yang pertama alahan. Kemungkinan kalau kamu makan, kamu badan kamu tak sesuai dengan uh, makanan tersebut, so dia uh, kemungkinan akan terdapat alahan dekat badan kamu. Kemudian kanser. ah ha, ini selalu. Kanser ni awak tahu tak dia daripada ni. Pewarna. Ha, sebab itu pewarna contoh durian krip kan. Ha. durian krip saya tengok ada sekarang warna hijau, kuning, merah. ah ha. so yang itu agak bahaya. Lagi satu ada tak pernah buat masa apa hari raya. Lidah kucing. Dia bentuk macam ni. Dah. Dia warna warni warna macam rainbow gitu. Ha, pernah tak? Buat kat. Pernah. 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 Sedap lah. Minit sangat. Minit, sangat. Manis kan ha, Lepas tu dia sebenarnya banyak pewarna tu ha, So hati-hati ya Kalau ambil makanan yang penuh mak, uh, Pewarna Sebab Sebab itu Kenapa Orang sekarang muda-muda dah ada cancer Ha, Okay Gangguan saraf Asma Ruam Hyperaktif Dan pada kanak-kanak Okay So Itu sahaja Yang dah kamu belajar Dalam bahan tambah makanan Sekejap je kan Okey, so saat kita buka buku kerja. Okey, yeah, kita buka buku kerja. Eh, Faris dah datang. Assalamualaikum Faris. Syazwan pun dah ada ya. Yeah? Saya ni mana tak nak Shazwan. Shazwan ada, Shahir ada, Adam Shahir. Ah, Adam. Okey, so saya telah hampir terlupa sebenarnya nak suruh awak buat buku kerja masa apa kita belajar lemak masa kita belajar minyak hari tu Ah, so, nanti awak buat, ya. Eh? Okey, jom kita lihat muka surat 169. Okey, buku kerja kita jenama Pelangi. Okey, Kimia, tingkatan 5, bab 5. Okey, saya nak tanya seorang-seorang lah. Okey, untuk muka surat 169, nombor 1A. Ali, dah buka buku dah Ali? Okey. Okey. Okey Hana bahan tambah makanan ialah bahan semula jadi atau sintetik hmm. yang ditambahkan yang ditambahkan ke dalam makanan untuk menghalang kerosakan atau untuk memperbaik rupa bentuk rasa atau tekstur. Pandai. Okey. So dalam buku teks kan Hana. Okey, salin dulu. Kita lihat jawapannya. Okey, Alisa, perisa untuk apa, Alisa? Baik ya, saya. Ah, ha, perisa untuk apa? Perisa untuk menggantikan rasa asli yang hilang, menambahkan rasa atau bau harum untuk menyedapkan makanan. Okey, so jawapan yang bawah nombor dua. Okey, Alisa buka buku kerja ke tak? Saya tak bawa balik buku kerja sebenarnya, saya baca buku tak. Astaghfirullahalazim. Okeylah, tak apalah. Apa contoh makanannya untuk perisa? Mi segera. Mi segera apanya perisa? Mi segera tu MSG dalam mi segera je baca betul-betul. Eh, Alisa ni pun satu hal juga seorang lagi. Okey, so gula, ester, aspartam dengan sorbitol, stevia ya. Okey, pengemulsi untuk Hana Hana untuk mem, uh, membaurkan dua cecair yang tidak bersambung. Contoh contoh uh, apa yang dalam coklat tu? Dalam coklat tu. Awak tak ada buku kerja juga ke? Ada, ada. <laughs> Kuning telur, protein susu, monoglycerida dan diglycerida. Ya. Yeah. Okey. Shafika, apa warna untuk apa Shafika? Menambahkan atau mengembalikan warna makanan supaya kelihatan menarik dan lazat. Contoh? Uh, Sebastian Chris dan azo Herman. Awak dekat mana pula? dekat rumah. Dekat rumah. Okey, mak. Macam ada suara lain je. Yalah. Ah, uh, mak saya. Mak mak belajar sekali. Okey, bagus, mak. Ah, uh, ya. Yes. Yeah. salam yeah, Assalamualaikum, mak cik. Ah. <laughs> okey. So, C1, okey, apabila aiskrim telah dicairkan, dibekukan semula, apa yang akan terhasil? Apa yang akan terhasil? Ini fungsi pengemulsi eh sorry, penstabil stabil sorry, penstabil stabil. So apabila aiskrim yang telah cair dibekukan semula, dua lapisan cecair akan terbentuk kerana kenapa? Sebab minyak dan air tidak akan dalam akan terpisah. Okey, minyak dan air di dalam aiskrim akan terpisah. Okey. So nombor dua, gam akasia, gam selulosa dan gam kacang karob Inilah contoh penstabil makanan yang biasanya digunakan dalam pembuatan aiskrim. Nyatakan dua contoh penstabil. apa dalam buku teks awak? Penstabil. Pektin. Pektin. Betul? Satu lagi? Agak-agak. Agak-agak. So, itu jawapan untuk nombor satu. Banyaklah Alisa nak kena buat sebab buku tertinggal. Betul. Ya. Yeah. Kalau buat, ya. Okey. Okey, nombor dua. Jadual di bawah menunjukkan ramuan bagi dua jenis roti yang dapat dibeli di kedai runcit. Okey, kita ada A, roti B. So, ramuan dia tepung, roti, air, gula, yeast dan garam. Ramuan, tepung, roti, air, gula, yeast, garam dan natrium benzoat. So, selepas seminggu, roti mana yang tidak boleh dimakan lagi? Ha, yang mana satu? Ini untuk fungsi pengawet. Ha, yang mana? Roti A ke roti B yang tak tahan lama? Ali? A. E. Oh, roti A. Betul. Sebab apa? Dia tidak mempunyai apa? Bahan pengawet. Contoh? Natrium benzoat. Okey. Sebagai pengawet. Okey. Yang berfungsi untuk yang ini. Menghalang atau melambatkan pertumbuhan bakteria dan kulat. Okey. Supaya makanan dapat disimpan lebih lama. So, makanan tanpa pengawet akan lebih cepat rosak. Okay. So, please fill up your books. Okay. So, B. Ikan masin tidak mempunyai natrium benzoat sebagai makanan. Tetapi, dia boleh tahan lama. Okay. So, ikan masin mengandungi apa? Ali? Garam. A okay, mengandungi garam sebagai pengawet. Pengawet. So garam akan mengeluarkan apa yang cikgu cakap tadi? Dia akan mengeluarkan apa? A ha? Air. Ha, air. Daripada mana? Ikan. Ikan. Dan memastikan ikan sentiasa kering. kering pandai. So, apa yang tidak boleh hidup? bakteria dan kulai. Tidak dapat hidup dalam keadaan yang kering. Okey, good. Okey, so kita pergi kepada soal P171. Okey, P171, apakah? Okey, kita ada ramuan tepung, gandum, gula, garam, minyak, kelapa sawit, bawang putih, sirap glukosa, MF, mononatrium glutamat dan tartar, tartrazina getar okay. tartrazina ni adalah salah satu pewarna. Okey. So, apa jenis makanan yang ada dalam makanan tersebut? Yang mana satu? Berisa ada tak? Ada. Ada. Pewarna ada tak? Tak ada. Ni yang cikgu cakap tadi, tartrazina. -tar nah, itu pewarna kuning tau. So, pewarna ada. Pengemulsi tak ada. antioksidan tak ada. Pengawet? Tak ada. Tak ada juga. Penstabil pun tak ada. Okey. So, pergi kepada page 172. Adakah makanan ini sesuai dimakan oleh kanak-kanak? Sesuai tak? Kalau ada makanan tu ada warna. Ya atau tidak? Tidak. Tak. Tidak. Sebab makanan tersebut mengandungi terlalu banyak? Perwarna. Perisa. Perisa. <laughs> tu dikata seperti gula, garam, sirap, glukosa. So, pewarna apa cikgu cakap tadi? Apa namanya? Tan. Zina yang hadir juga boleh menyebabkan apa? Kesan tadi. Kesan awak. Menyebabkan alahan. Okey, dan kalau kanak-kanak, kemungkinan dia akan jadi hyperaktif. Ha, Okey, hyperaktif. Lagi kalau kanak-kanak, contoh macam anak saya kan, Makanlah coklat. Ha, contoh confirm dia akan jadi hyper. Bukan hyper lah. Dia akan jadi aktif. Okay. So, hyperaktif dalam kalangan kanak-kanak. Selain itu, kandungan nutrisi makanan ini tidak seimbang. Kerana hanya mempunyai apa? So, kalau awak tengok dia hanya ada karbohidrat dan lemak je. So dia tak seimbang. Sebab apa dia tak ada protein, dia tak ada vitamin. Okay. So. Okay dah habis. Okay kuas air SPM 5.3. So ada gambar aiskrim. Apa bahan tambah makanan tersebut? Nak elakkan minyak dengan lemak bercampur. Pengemulsi. Pengemulsi. Penstabil. Okey, memberikan tekstur yang seragam. Okey. Bukan membawakan lemak bukan menggalah lemak. Yang ini adalah untuk jadikan aiskrim tersebut lembut. Licin Okay So next Kita pergi kepada Boleh tahan lagi? Nak rehat sekejap Kita nak masuk ubat-ubatan Ke nak teruskan? Boleh teruskan Boleh teruskan Okay Selalu ah Alisa Kalau kamu demam Kamu pergi Klinik ke? Kamu ubat sendiri badan kamu? Kadang pergi kadang ubat sendiri Kalau ubat sendiri tu kamu pakai apa? Contoh Asam jawa Pandai Asam jawa Asam jawa untuk merendahkan Suhu dekat kepala kamu Kamu kan Letak kepala Mak kamu selalu letak kepala kamu Dengan asam jawa Okay Kalau kamu pergi klinik Kalau demam Doktor akan bagi apa? Ubat demam Ubat demam tu apa? Apa namanya? Tahu tak apa nama dia? Paracetamol. Pandai para. Paracetamol. Hoi, Syazwan pun dekat Ipoh juga ke? Ya, Alhamdulillah Syazwan tidak Syazwan budak, budak kereta dia kan budak motor je Oh, dia kereta bolehlah kita bawa dia Bawa kita jalan-jalan Okay So, selalu Parasita Mall Panadol Panadol is a brand Okey, Panadol tu adalah jenama. Ha, bukan bukan nama ubat, okey. So, uh, kalau kamu terkena jangkitan kuman, jangkitan mikroorganisma kat badan kamu, doktor akan bagi apa? Hmm. Boleh? Bagi apa? N T Antibiotik. Ya, yeah, antibiotik. Okay, kalau doktor bagi awak antibiotik, doktor pesan apa? Okay, itu semua, itu kebanyakan ubat macam tu. Pastikan Ali habiskan semua antibiotik. Even you sudah sembuh. Ha, mesti doktor akan cakap macam tu. Okay, dia akan kata, mesti habiskan. Walaupun awak kenapa? Sebab kalau antibiotik ni awak makan, awak tak habiskan, awak dah sembuh awak kata. Ha, tapi akan datang kembali. Sebab apa? Kebanyakan mikroorganisma yang hinggap kepada awak, yang dah menjakiti awak tu tidak dibunuh sepenuhnya. Okey. Dah sebenarnya? Actually, you dah belajar, dah habis lah, ubat. Ha, itu je sebenarnya ubat. Tapi, dalam kimia, okay, Bab ini adalah sama macam sains tingkatan 4 juga. Okey, budak-budak tingkatan 4 sains pun belajar benda yang sama. So, ubat. Kita ada ubat tiga jenis perubatan. Okey, kita ada perubatan tradisional, kita ada perubatan moden, satu lagi kita ada perubatan komplementari. Okey, apa contoh ubat tradisional? Ha, macam tadi kamu cakap, ha, ha, apa namanya, kamu pakai asam jawa untuk melegakan batuk, mencerahkan kulit ataupun nak melegakan kamu demam. Okey, kemudian halia. Okey, halia nak singkirkan angin, mencegah sesama dan membantu memanaskan badan. Ha, ginseng ni orang Cina pakai. Okey, yang mana dia nak bina pertahanan badan terhadap jangkitan, merendahkan tekanan darah dan paras kolesterol. That's why kenapa orang Cina suka ambil ginseng. Okay, lidah buaya merawat penyakit kulit, melegakan luka pada kulit akibat terlecur. Sebab itu kita ada gel lidah buaya, aloe vera. Okay. So, ini contoh daun ketum. Ha, daun ketum ni orang salah guna kan sekarang ni. Tapi sebenarnya actually kebaikan dia adalah melegakan sakit belakang dan memulihkan tenaga selalu orang ambil daun ketum ni dia salah guna macam mana dia letakkan ubat nyamuk dia letakkan ubat-ubat yang something yang menambahkan lagi dia punya tenaga ha, itu sangat bahaya okey so ubat moden okay, ubat moden dia terbahagi kepada lima okey tengok sini okey ubat moden Kebanyakan ubat moden ni, apa beza ubat moden dengan ubat tradisional? Ubat tradisional ni mudah didapati dan dia tidak pernah pun menjalani uh, ujian klinikal. Okay, tapi melalui pengalaman, pengalaman orang-orang nama. -orang okay, dan ubat tradisional ni uh, kebanyakan dia adalah kesan, uh, kesan keberkesanannya adalah slow, lambat. Berbanding dengan ubat moden. Ubat moden dia di apa dilakukan ujian terhadap dia. Okey, sebelum so dipasarkan. Okey, ataupun ubat moden ni juga tah apa namanya lagi cepat proses penyembuhan. Okey, ubat moden ni kita ada analgesik, antimikrob, ubat psikotik, anti allergic dan kortikosteroid. Ah, ha, okey. So, macam budak-budak kelas sains dia tahu ubat moden ada tiga jenis je. Tapi kamu budak kimia tambah lagi dua. Okay, so apa dia yang tambah lagi dua? Yang tambah dua adalah anti-allergic dan corticosteroid. Okay, so kamu boleh lagak sikit lah. Ha, kamu tahu. Ha, so nanti kalau dengan budak sains, kamu cakap lah. Sebenarnya ada lagi satu dua. Iaitu anti-allergic dengan corticosteroid. Okay, betul so, tapi tak baik belagak dengan ilmu eh ha, itu kena penting okey so pertama analgesik okey analgesik ni fungsi dia adalah untuk melegakan kesakitan okey dia nak melegakan kesakitan dalam keadaan sedar Okay, itu adalah contoh kegunaan aspirin dan paracetamol. Contoh, sakit kepala, makan panadol. Okay, sakit kepala, makan paracetamol. Kodena melegakan sakit, contohnya rawatan batuk dan curit, birit. Okey, kamu kena hafal jenis ubat ni. Hmm, dan fungsi. Okey, secara penggunaan perlu diambil mengikut preskripsi doktor. Doktor kata 3 kali sehari makan, 3 kali sehari makan. Okey, aspirin bersifat asid. So, dia tak sesuai untuk bagi kanak-kanak. Sebab apa? Dia akan menyebabkan alsa perut. Yang mana bila dia berat, dia akan keluar darah. Okey, parasitamol pula kalau dia melebihi dos, dia akan menyebabkan kerosakan hati. Ha, ah, okay, contoh, macam dulu kan, masa saya matrik dulu, ada kawan saya ni, dia cuba, dia putus cinta. Ingat tu Ali? Ada kawan saya ni, ni dengar ah, ada kawan saya ni, dia putus cinta. Lepas tu saya pun carilah dia. Ke dia tak ada kat bilik. Senja pun tak balik lagi. Saya cari dia. Tapi saya cari dia kat bawah ah, blok saya lah tengok-tengok dah Eh, macam itu, Dia macam dah buih dah mulut dia. Okay, kami pun angkat masuk dekat dalam bilik. Bila kami tengok, dekat tangan dia penuh dengan Panadol. Uh, so, maksudnya dia cuba untuk bunuh diri dia. Uh, okay, bahaya ni. Kesan-kesan cinta monyet ni. Alhamdulillah, dia jadi engineer dah. Ah uh, jadi engineer dah. Uh, okay. So, apa-apa pun. Allahuakbar. Ha, uh, so, Paracetamol pertama sekali kalau orang nak mati cepat tu dia makan banyak-banyak ha, tapi tak boleh ha, tapi rasa macam menyiksa diri buat apa kan ha, so dan uh, sebenarnya parasitamol ni kalau doktor kata dua biji sekali makan kau makan dua biji kalau doktor kata sebiji sebiji lah ha, dia ikut kepada dos dia Kadang-kadang ada dos 120 mg, ada yang 250 mg. Ha, kalau 120 mg, doktor dah bagi dua, uh, dua tablet tu. Ha, okay. So, kodena menyebabkan ubat uh, berasa mengantuk. Okay, kemudian yang kedua, antimikro. Macam kamu cakap tadi lah, antibiotik. Untuk apa? Nak bunuh atau merencatkan pertumbuhan bakteria. Kemudian antiseptik digunakan di bahagian luar badan. Okay, disinfection. Okay, contoh macam di luar badan, Contohnya kamu luka, dia ya, kamu akan diletakkan antiseptik. Ha, okay. Kemudian disinfection kita nak musnahkan patogen yang terdapat pada objek atau bukan hidup seperti lantai dan sistem perparitan. disinfection. Okay, selalunya kalau awak beli pencuci lantai yang ada macam detol tu, ha, dia adalah salah satu disinfection. Okay. Antibiotik contohnya yang kena ingat tau, kadang-kadang soalan dia bagi satu jenis ubat, dia bagi penicillin. Apakah kategori ubat? kamu kena tahu dia antimikrob. Okay? So, antibiotik contoh penicillin dan streptomycin. Antiseptik contoh hidrogen peroxide, iodine, asid boric. Yang macam iodine ni yang kalau letak kat luka yang warna macam coklat-coklat berang-berang colour. Okay, disinfection contoh alkohol dan formaldehyde. Okay, antibiotik ni perlu dihabiskan Macam cikgu cakap tadi lah Kenapa? Kalau tak, bakteria tadi akan imun kepada kamu Kepada antibiotik Dan penyakit kamu akan berulang lagi sekali okay, Kemudian antiseptik okay, Antiseptik ni kita sapu kat badan luar je ya Tak boleh makan So, kemudian alahan dapat membawa kepada maut Ya, okay, pesakit dengan alahan penicillin akan diberikan kad alahan ubat sebagai pemberitahuan. Sebab itu kenapa sebelum doktor, kalau you perasan lah, sebelum doktor bagi you ubat, doktor akan cakap macam ini. Dia akan cakap, you ada alahan tak? Ada allergic apa-apa tak? Pernah tak Ali? Doktor tanya awak macam itu? Pernah tak doktor tanya awak, awak ada allergic apa-apa tak? Awak ada alahan apa-apa tak? Ada tak doktor tanyakan awak? Tak ada. Tak ada lah. Sebelum bagi ubat. Haa, ah, sebelum bagi ubat doktor akan tanya dulu, Andi. Cikgu tanya saya. Oh, oh okey. Astaghfirullahaladzim. Ada. Ha, ada kan? Ah, ha, doktor akan tanya awak. Awak ada alahan apa-apa tak? Ah, ha, tak ada. Bela ya. Mesti dia pergi tengok anime tadi. Kan? Okey, anti Okay, so, contohnya haloperidol, chlorpromazine, clozapine. Ah, ha, yang ini adalah sakit psikologi. Tahu tak sakit psikologi? Ah, ha, psikologi ni maksudnya penyakit mental. Ah, ha, dia mental. So menyebabkan pesakit melihat, mendengar atau mempercayai perkara yang tidak nyata. Contoh, dia dengar benda berbisik dekat telinga dia. Ataupun dia dengar orang panggil-panggil dia. Ataupun ada dia macam dengar Uh, pergi uh, ada tak pernah dengar kes yang tentang dia sembelih anak dia uh, itu salah satu sakit psikotik tau uh, macam dia ada suara berbisik kat dia uh, dia kata kau bunuh anak kau tu kalau kau bunuh anak kau tu kau akan masuk syurga uh, contoh uh, ada juga kes macam itu okey so ubat psikotik ni mesti diambil atas preskripsi doktor dan mengakibatkan perubahan muka dan badan yang tidak normal dan mengakibat kejang dan menggeletar Sebab itu, sekali makan ubat psikotik, psikologi, kamu kena makan sepanjang hayat kamu ya. Aa, sebab itu, jaga mental, jaga emosi, jangan sampai kena makan ubat psikotik. Ah okay. Contoh, Alisa pernah tak rasa kemurungan, depression, pernah tak rasa macam down, Aa, itu pun salah satu punya ah pernah. Ha, pernah rasa salah satu dan menyebabkan awak rasa macam hopeless awak merasakan diri awak tak berguna ah ha, useless ah ha, tak ada harapan ah ha, so itu salah satu sakit psikotik. okey lagi satu ah ha, macam ada kawan saya ni dia punya husband yang mana dia sakit dia mana dia ada ambil air buat psikotik. sebab apa saya tanya kenapa sebab malam dia tak boleh tidur dia pejam mata, dia masih lagi dengar bunyi kipas, dia dengar bunyi cengkerik lah, dia dengar bunyi macam-macam lah. Tapi dia hanya tutup mata je sepanjang malam tu, tapi dia tidak tidur. Aa. lepas tu, dia ambil ubat tidur dekat klinik, uh, eh, klinik farmasi. So, dia tidur. Tapi apa kesan dia? Kesan dia pula dalam badan dia penuh dengan dadah. Ubat. Sebab ubat tidur tu ada dadah lah. So, ubat tersebut dia meningkatkan kadar drug kat dalam badan darah kau. Ah, so, bahaya. Ah, kak bahaya ya. So, kemudian anti-allergic. Contoh, antihistamin dapat melegakan hidung berair dan kegatalan. So, hanya boleh diambil diskripsi doktor mengasuh kau mengantuk. Ubat-ubat anti-histamin juga dapat menyebabkan mulut terasa kering gangguan penglihatan dan sembelit juga diambil pada dos yang tinggi. Okay, kemudian kortikosteroid okay, yang mana dia memberi kelegangan, kelegaan, kelegaan bagi kasan radang, mengurangkan bengkak, kemerahan, gatal-gatal dan hanya boleh diambil atas preskripsi doktor. Dan pengambilan jangka panjang menyebabkan muka akan sembam. Hmm, dia macam, apa namanya macam, kita panggil apa? Bengkak bengkak. Okay. So, kesan dan keberkesanaan. Okay, keberkesanan dan penyalahgunaan. Okay, ubat buat moden ke, tradisional ke. Okay, untuk merawat penyakit, jenis penyakit termasuk penyakit yang sama namun tahap keberkesanannya sedikit berbeza. Yang mana, yang macam cikgu cakap tadi, ubat tradisional ni tak ada kajian. Okay, tidak ditentusahkan, tak ada keberkesanan. Okay, dia hanya melalui uh, pengalaman je. Okay, kalau kamu guna ubat dos yang tak tepat, dia kemungkinan akan bagi kesan kepada badan kamu. Okay. So, dasar penggur, perubatan tradisional dan komplementari kebangsaan juga turut diperkenalkan. Yang tadi cikgu cakap tadi, perubatan komplementari. Pernah dengar tak tentang aku panca? Apa cikgu? Aku panca. Pernah dengar tak aku panca? Pernah? yang jarum dia cucuk-cucuk kat badan ah. kan. Ha. Ah. Ha, pernah dengar tak tentang ubat apa namanya? Alah kita panggil apa tu? Uh, alah lupa lah pula apa namanya. Sadah. Ini adalah topik dalam dikatan empat sains. Aku panca yang apa nak cucuk-cucuk jarum tu uh, yang cikgu nak cakap tadi tu ha homopati. Pernah tengok tak homopati? Macam ada klinik homopati dekat Manjong satu kampung gajah pun saya pernah tengok. Telur intan tak ada lagi saya rasa. Melegakan untuk kepuan tubuh badan. Yang ini dia daripada bahan organik. Ha, ubat homopati ni. Kemudian kiropraktik. Ha, kiropraktik ni komplementari juga yang mana dia nak betulkan kedudukan tulang. Tapi orang yang buat ni mesti orang yang diiktiraf tau. Ah bukan sesuatu. Saya ada buat ke kawan saya. Oh. Aa, awak tak ada lesen. Nanti tersalah dia. Terkehel dia punya. Ha, so, kena hati-hati. ah satu kiropraktik tak saya kat Taman Melo. Taman Intan Dia ada satu. ah yang mana kalau orang tu macam slip disc ke apa, dia akan buat lah. tapi sebenarnya akan ada rawatan lain lah. Urutan tradisional. ah contoh macam terkehel ke apa ke. Tak payah nak dibedah ke apa buat guna urutan tradisional insya-Allah okey. Okey. Kemudian hemopati tadi dan kemudian terapi herba. Ha, terapi herba ni lebih kepada Chinese lah. ah ha, yang mana dia guna ubat-ubatan tradisional. Okey, boleh ke guys? Boleh ya? Boleh. Okay. jom kita lihat buku kerja muka surat 173 dan seratus Pernah. Okay, tapi sebelum tu kita belajar bahan kosmetik sekejap. Okay. Okay, bahan kosmetik. Okay, saya nak tanya awak. Okay, saya nak tanya awak. Eh, Danish baru masuk. Danish pun pergi Ipoh juga ke? Saya nak tanya perempuan-perempuan. Ah, ada pakai apa-apa kosmetik -apa? tak? lah, ada tak? Hana ada, Hana. Ada. Oh, itu, dia laki sebab tu. Ada. ada. Eye brush, uh, eyeliner. I shadow, I Eyeshadow, I shadow, eyeliner, eyeliner, blusher, lagi apa? Lipstick. Mascara Ah, ada pakai tak? Mesti Mascara. pakai kalau ada majlis bersosial -so. kena keluar-keluar tak ada masa nak pakai. Okay. Oh, cikgu pun tak ada, tak wujud pun kan cikgu. <laughs> ah, okey, so bahan-bahan kosmetik ni, okey, bahan-bahan asas dia adalah seperti pewarna, air, pengemulsi, pemekat, pewangi, pelembap dan pengawet. Okey pewarna, contoh ferum 3 oksida. Ferum 3 warna apa ya? Hijau ke, warna brown color? Ana. Barang tiga warna apa, Ana? Uh, brown. Brown. Nasib baik betul. Okey. Dia memberikan warna agar kosmetik lebih menarik. Ha, sebab tu kamu tengok ada eyeliner warna hijau, merah, biru. Okey, air. Bahan pelarut dalam penghasilan kosmetik. pengemulsi membentuk campuran homogen antara air dan minyak. Contoh, lecithin dan esisterik. Pemekat memekatkan produk kosmetik. Contoh, glycerin dan xanthan gum pewangi ah, contohnya minyak pati contoh kamu nak bawa lavender ke apa ke pelembap okay moisturizer mengekalkan kelembapan ke melembapan bahan kosmetik contoh glycerin dan neutrin lactate okey pengawet mengelakkan dan kerosakan kosmetik paraben contoh paraben dan formaldehyde okey so ini bahan-bahan kosmetik so jenis-jenis kosmetik pula kita ada kosmetik rias kosmetik perawatan dan pewangi kosmetik rias ni contoh nak mencantikkan wajah, kita ada bedak, kita ada gincu, kita ada pensil alis, pemerah pipi, pembayang mata, celak dan maskara yang macam Alisa cakap tadilah. Okey, kosmetik perawatan, contoh kita nak merawat kita punya muka daripada uh, apa ni? Macam apa? Kita panggil apa tu? Yang coklat-coklat dekat muka tu apa Alisa? Bukan bukan jerawat tu. Uh, Juragat pandai. Ah uh, so kita pakai kosmetik perawatan. Ah uh, so kita pakailah masker muka ke. Kita pakai pelembap kulit, krim, uh, pewangi, contohnya macam deodoran dan minyak wangi. So penggunaan kosmetik dalam kehidupan, apa kebaikannya? okay dapat mudah dihasilkan menggunakan bahan-bahan semula jadi, selamat dan tiada bahan kimia, kos yang murah. Okay, keburukan dia pula apa? Okey, kesan sampingan yang berbahaya kan? Terdapat bahan kimia berbahaya dimasukkan secara tidak sah. Iklan yang ditunjukkan berlebihan dan mengelirukan. Sebab tu kalau kamu, kamu tengok. Iklan-iklan dekat TV tu kan macam melampau pula kadang-kadang tu kan. Ha, so dan kemungkinan ke kalau lah awak nak tahu bahan dalam kosmetik tu bagus ke tak, so kamu kena searchlah. Okey, dekat laman web yang tentang kosmetik, bahan kosmetik ni. Yang mana ada setengah kosmetik tu yang boleh merosakkan muka awak. Kena okay, hati-hati. Sebab kadang-kadang dia menggunakan kosmetik yang berlebihan, bahan kimia yang berlebihan, yang mana boleh merosakkan wajah ataupun uh, kulit awak lah. Okey, contoh. Kau kena pakai lama-lama tu jerawat. Betul, tahu tak apa. Uh, lagi satu, ada bahan yang efek dia wow berapa hari je wow dah putih ku putih ku putih ha ah ha, tiba-tiba jadi putih yang gelap jadi putih ali yang putih jadi putih lagi ha tu so, bahan kimia oh tak ada kan? pernah tak orang dengar dia orang suntik vitamin C ascorbic acid dekat muka dia nak jadikan badan kamu jadi putih tahu ha, tahu ah tahu itulah salah Ya yeah, Fika. Penat eh. Suntik-suntik yeah, ni. Sebab itu kau tengok sajat tu dia macam putih-putih kan. Yeah. Ah, Ha. Ah. Nanti kamu kena tanyalah sajat apa yang awak guna. Ah. Awak kena minta tip lah kat dia. Oh tak boleh tanya. Ah, So kena tanyalah. Ah, Boleh. Sekarang dah canggih. Okay. Dalam bahan-bahan kimia terlarang tu. So, kita ada merkuri yang mana kesan sampingannya kulit merengsa serta kerosakan buah pinggang dan sisa saraf jika disirat dalam saldo darah. Kemudian kita ada hydroquinone yang mana kulit menjadi hypersensitif dan pengurangan pigmentasi yang mengakibatkan pendedahan kulit kepada sinar UV yang membahaya. Okay, beta metason valerat. Kulit merengsa atau tak merengsa Dia macam panas-panas. Okay, dan perubahan pigmentasi Tretinoin, kulit kemerahan dan mengelupas. Ya okay, biasanya dimasukkan dalam krim pemutih. Ha, banyaklah. Kan kita ada tengok kalau dekat pasaran pun ada pelbagai a uh, pemutih kan. bahan-bahan uh, pemutih krim-krim nak jadikan badan muka kamu putih, nak jadikan badan kamu tu. Tapi kamu kena lihat dalam nama web. Adakah sah atau tidak? Adakah ada meruri ataupun tidak? Kadang-kadang ada hydroquinone. Kan? Okay, ya yang mana yang boleh mengakibatkan kamu punya Uh, bad, uh, kulit kamu merengsak ataupun berbahaya lah. Okay. Sebagai pengguna, kita sebenarnya peka dengan kandungan dalam bahan kosmetik. Okay, so. Jom kita lihat buku kerja. Muka surat 173. So, cikgu bagi masa 2 minit. 173. Okay, pertama itu apa tu? Halia. Halia untuk Apa? Menyikirkan angin di dalam badan. Okey, asam jawa untuk okay. Legakan batuk. Okey, aloe vera untuk Orang lain pula jawab. Saya tak dapat. Ah, orang lain Shafika, aloe vera untuk aloe. apa? Kulit. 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 Ginseng. Merendahkan tekanan darah tinggi dan aras kolesterol sama juga dengan bawang putih. Okey, soalan yang kedua, muka surat 174. Ama mendapati minum air suam yang ditambah dengan beberapa ketulan halia. Okey, dapat melegakan kembung perut walaupun masa yang agak lama diambil untuk memberikan kesan. Bagaimana anda membantu Ama supaya dia lebih cepat sembuh? dengan remedy yang sama. Maksudnya dia nak guna halia juga. So kalau halia tu patutnya dia kena macam mana kita nak meningkatkan kadar tindak balas? Air panas. Ah ha, betul. Kamu rendamkan air panas kemudian macam mana kita nak kurangkan dia punya luas permukaan? Kamu potong kepada? Potong kecil-kecil. Ya, betul. Pandai. Pandai pandai. Dia belajar dengan mak dia memang pandai. Baguslah. Dia kena sekali belajar dengan ibu dia. Okey. So, amal yang pertama potong halia kecil yang pertama. Ataupun kamu tak potong kecil pun kamu apa? Tumbuk. Wah, tumbuk bagi dia lagi cepatlah ke Atau ah, lepas tu kamu masukkan dalam air suam. Jangan air panas sangat. Ha, ah, air suam. Okey, barulah boleh minum. Kalau air panas, susah kamu nak tu. Okey. Dua, kita ada tiga pesakit. Okey, pesakit A dia kata dia dengar suara. Pesakit B dia kata bersin yang teruk. Pesakit C sakit belakang. Okey, so pesakit A. Apa jenis ubat dia? Kalau dia dengar suara-suara ni. -suara? Likotik. Pandai. Contoh ubat? Likotik, contoh ubat? Halo Ya, yeah, halo Okey untuk so, sakit B dia kata bersin dengan teruk so dia sakit apa tu jenis ubat dia apa jenis ubat dia anti anti Con... alergi contoh anti histamin boleh Okay, C dia kata dia sakit belakang so dia nak kurangkan sakit dia tu dia pakai makan ubat apa pandai. Contoh aspirin. Okay. Ataupun paracetamol. Okay, B. Jadi, okay. berikan sebab. Dia kata kenapa jenis ubat moden di atas dicadangkan kepada pesakit A, B, C. Okay, Ke pesakit A. Pesakit A ni untuk merawat apa? Okay. Ya, yeah. tulislah untuk merawat psikosis ataupun sakit mental. Okey, B a nak ubat untuk melegakan apa? Hidung berair dia. Ah, ya, nak melegakan hidung berair dan kegatalan. Okey. ubat moden an apa namanya tadi? Ah, aspirin tadi untuk apa? Melegakan sakit. Ya, melegakan sakit. Itu je sebenarnya. Okey. Boleh ya? Okey. Okey, yang kedua, satu P175, Analgesic. Contoh analgesic, kamu salin je lah yang ni. Ha, aspirin, paracetamol, kodena, okey. Antimikrob. Okey, kamu letaklah penicillin ke streptomycin, okey anti-allergic. So, inilah anti-allergic mana? anti okey Kemudian, corticosteroid. Corticosteroid. Uh, bolehlah ambil prednisolone ke beta-metasin ke. Uh, okay. So, cuba buat dulu. Okay. B. Untuk merawat perjangkitan bakteria atau membenuh bakteria. So, dia adalah ubat antimikrob bagi contohnya streptomisin, penicillin. Mengurangkan keradangan, prednis. Prednisolon, so prednisolon mengurangkan keradangan. Antiseptik contohnya tadi apa tadi? Apa? Iodin. Okey. Bagaimana Angela boleh melupuskan ubat-ubat? Ha, macam mana kita nak lupuskan? Pernah tak kalau pergi ubat di bahagian farmasi dia kata ubat yang tak guna masuk dalam kotak ni. Uh, so, kamu perlu menghantar kembali ke hospital untuk dilupuskan. Jangan buang suka hati tau. Uh, so, kita boleh recycle balik ubat tu. Okay? Kemudian pergi kepada muka surat 176. Okey, kodena. Kodena tu bahagian mana? So, kodena. Mana kodena? Kodena. Kodena. Okey, kodena adalah analgesik kan? So, menimbulkan Adena menimbulkan perasaan tenang dalam kuantiti yang kecil penggunaan dos rawatan yang salah boleh menyebabkan ketagihan okey kodina kemudian antibiotik okey antibiotik jika tidak dihabiskan menurut preskripsi doktor boleh menyebabkan apa menyebabkan Uh, bakteria mengalami rintangan terhadap antibiotik bakteria mengalami rintangan terhadap antibiotik ke okay, kortikosteroid contohnya per, uh, prednisolon okey pengambilan jangka panjang boleh menyebabkan apa muka sembab ataupun tekanan darah tinggi okey pun boleh meningkatkan kandungan gula. Okey, ubat psikotik. Okey, ubat psikotik. Pergerakan muka dan badan yang tidak normal. Pergerakan muka dan badan yang tidak normal. Antihistamin. Boleh menyebabkan... Antihistamin tadi yang ini. Anti-allergic. Boleh menyebabkan kamu mengantuk. okay okey. Penggunaan dos rawatan yang salah boleh menyebabkan mulut terasa kering. Yang mana tadi? Hmm, kesan. Keberkesanan. Ha, mulut terasa kering. Ha, gangguan penglihatan. Ubat tradisional. Penggunaan dos rawatan yang salah boleh menyebabkan kegagalan fungsi hati dan ginjal kegagalan fungsi hati dan ginjal. Okey, kita time kepada soalan bahan kosmetik. Okey, Ali, mengapa kosmetik digunakan? Untuk Ni, baca buku teks ni. Untuk membersih melindungi atau mencantikkan penampilan seseorang. So, ambil jawapan buku teks ni. Okey, B. Okey, jenis kosmetik kita ada tiga. Okey, Alisa. Kosmetik rias. Apa contoh kosmetik rias? Apa cikgu kosmetik rias? Ada. Ha. Ni. Contohnya apa? Oh, kat belakang. Ha -ha, yang ni belakang cantik wajah ha, ah contoh saya kata contoh, contoh bedak bedak gincu okey kosmetik perawatan apa contoh dia krim, krim, krim moisturizer pewangi contoh deodorant uh, deodorant de okey saya nak tanya Alisa Jason ni ada seorang budak namanya Jason dia mengalami masalah kulit kering okey apa jenis kosmetik yang sesuai untuk dia angkat pandai supaya untuk melembapkan kulit dia. Yeah. Yes. Okey, pergi kepada muka surat 178. Okey, yang ini ya. Okey, bahan pelarut. Hana, apa bahan pelarut tu Hana? Yang mana satu Hana? Air. Air. Mengelakkan kerosakan Yang mana satu, Hana? Pengawet. Pewangi yang berfungsi? Memberikan aroma. Okey. Pengemulsi untuk? Membentuk campuran homogen antara air dan minyak. Okey. So, buat dulu. Saya bagi masa seminit. Soalan P178B. So, kita ada gincu A dan gincu B. Ok, gincu A kita ada lilin, glycerin, paraben, ferrum 3 oksida. So, dia ada minyak lavender. Ok, gincu B dia ada glycerin, lilin, ferrum 3 oksida dan minyak. Mengapa ferrum 3 oksida digunakan dalam gincu? Sebagai apa, Alisa? Ferrum 3 alis, 3 oksida ni. Untuk apa? Sebagai? Per? Apa tu cikgu? a uh, ferum 3 oksida sebagai apa? Ferum 3 oksida. Ah, uh, ini. Oh, ni. sebagai pewarna. Ah, uh, untuk apa? Memberi warna agar kosmetik lebih menarik. Betul. Okey, apa kegunaan minyak lavender dan minyak pudina dalam gincu sebagai mana satu? Fungsi dia. Sebagai pewangi. Okey. Nyatakan bahan dalam gincu yang mengekalkan kelembapan gincu. Ah, mana satu eh? Pelembap tu, gliserin dan ah, gliserin. So, dia sebagai so contohnya adalah gliserin. Okey, antara gincu A dengan gincu B, mana yang tak tahan lama? So, gincu yang tak tahan lama adalah gincu apa Syafiqah? Gincu yang mana satu? B. B. Sebab apa? Sebab dia tak ada? Paraben. Er, ya, yeah, dia tak ada paraben. So, paraben ni un, uh, tidak, mengan, agar, B tidak mengandungi paraben. Yang mana? Fungsi paraben ni untuk apa? Mengelakkan kerusakan kosmetik. Okey. Pernah tak dengar tentang kosmetik timbang-timbang? Ha, kira kau nak ambil sikit dia timbang, kau ambil sikit dia timbang. Ha, itu ah ha, ada kosmetik timbang. Ha, okay, kalau awak beli dalam kecil-kecil dia mahal. Ha, so dia ada kosmetik timbang. Yang mana oh, kos timbang. Oh, timbang. Okey, kosmetik ada dua ya. Ya okey, 179. Okey, kosmetik buatan sendiri dengan kosmetik komersial. Okey, apa persamaan? Persamaan tu yang tengah tu. Nombor apa ni? Nombor tujuh dengan nombor lapan. v satu-satu. Ha, so, kegunaan dia kedua-duanya adalah digunakan secara luaran. V satu-satu-satu. Membersih, melindungi atau mencantikkan penampilan. Ali, dapat tak Ali? Ha, dah senyap dah. Mesti dia pergi makan. Okay, apa beza kosmetik buatan sendiri dengan kosmetik komersial? So, antara nombor satu, bulatan nombor satu dengan nombor empat. Kalau kosmetik buatan sendiri, dihasilkan daripada bahan-bahan semula jadi. Bahan-bahan semula jadi. Manakala kosmetik komersial, dihasilkan daripada campuran bahan semula jadi dan sintetik. Bahan semula jadi dan sintetik. So, kemudian nombor dua. Okay, kalau kosmetik buatan sendiri, selamat dan bebas daripada bahan kimia. Okay, dia punya opposite untuk kosmetik komersial. Boleh mengandungi bahan kimia yang berbahaya. Okay, kalau kosmetik buatan sendiri, tiada kesan sampingan. Itu yang nombor tiga. So, opposite dia kepada kosmetik komersial boleh menyebabkan kesan sampingan yang membahaya. Okay. Kemudian, okay. kamu boleh apa namanya uh, QR code dekat video. Pembuatan gincu kertas ros. So, nanti ambil handphone, kau QR code dekat situ. Okey, kemudian yang last sekali, Dah Liza menggunakan sejenis krim pencerah yang dicadangkan oleh Jijah. Kulit Dah Liza menjadi sensitif dan pedih apabila terkena cahaya matahari. Jijah tidak mempunyai kesan yang sama, biarpun telah lama menggunakan produk tersebut. Kelihatan lebih cerah selepas menggunakan. Patut tak Dah Liza terus menggunakan krim tersebut? Syafiqah? Ha, tidak. Okey, sebab apa? krim pencerah tersebut mengandungi apa? Mercury. Dia mengandungi tak yang sensitif tu. Hypersensitive. Hai. Ha, hydroquinone yang yang menyebabkan kulit menjadi hypersensitive. dan beta metason valerat. Ah, ha, beta metason Belerat ni yang mengurangkan pigmentasi. Okey, pigmentasi mengakibatkan kulit terdedah kepada sinar UV yang berbahaya. Selain itu, krim ini mengandungi tretinoin yang ini. Tretinoin sebab tu dia kata kemerahan tadi tu. Okey, tretinoin yang boleh menipiskan kulit. Ha sebab tu kulit tu dia macam blushing, kemerah-merahan dan menggelupas. Dia kemerahan yang bahaya. Ha, bukan blushing sebab mana. Ha, so, ini kulit kemerahan dan menggumpal. Okey. So, last sekali kuasai SPM. Okey, antara ubat tersebut mana yang betul? Syafika, A, B, C, D. Kodena, Melekatkan sakit, rawatan batuk cili berit. Adakah clozapine? membunuh, membunuh dan merencakan bakteria streptomycin melegakan hidung berair antihistamin melega memberi kelegaan pada kawasan yang radang yang mana satu Kodina. Kodina. A eh, ya. Jawapan dia A. Okey. So itu sahaja kelas kita hari ini. Terima kasih kepada semua pelajar yang cikgu sayangi. So nanti minggu depan insya Allah minggu depan kita ada kelas hari Kamis kita akan sambung untuk nanoteknologi dan ban, dan apa aplikasi teknologi hijau. So sebelum tu nanti cikgu akan bagi video untuk nanoteknologi dan bandar hijau ni. Okey. So terima kasih kepada semua pelajar yang sudi hadir dalam kelas saya hari ini dan jangan lupa untuk buat latihan 5.1 dan 5. Point dua untuk cuti sekolah dan one more thing is the important is kimia organik kita hari tu jangan lupa juga ya. Okey, sebab tu cikgu kata semakin banyak kamu tunda kerja, semakin banyaklah kerja kamu. Kalau tadi kimia organik dah siap, so tak payahlah nak buat, tak payah nak lah fikir dah. Ah, uh, okay. So terima kasih banyak-banyak dan terima kasih sebab sudi mengorbankan cuti awak semua. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.